Kita sedar bahawa daripada satu dapatan kajian berskala global daripada Yale University, Amerika Syarikat, yang mengukur tahap kepekaan rakyat daripada 192 buah negara terhadap isu terkait perubahan iklim. Sebanyak 1,153 responden daripada Malaysia. Didapati bahawa 40% rakyat negara kita yang know a little, tahu sedikit tentang perubahan iklim ini berbanding dengan negara jiran kita seperti Singapura, Australia, New Zealand yang rakyatnya jauh lebih mengetahui tentang hal-hal berkaitan dengan soal perubahan iklim ini. Kita hanya sekitar kita hanya sekitar 40% saja yang berumat. Selain daripada itu, 16% saja rakyat Malaysia yang terdedah kepada konten media mengenai perubahan iklim ni. 16% saja. Konten-konten yang sama ada televisyen, surat khabar, media sosial dan dengan kekerapan seminggu sekali yang bercakap, yang berceritakan tentang soal perubahan iklim. Jadi untuk itu, kesedaran kepada masyarakat umum, komuniti perniagaan seperti perusahaan kecil sederhana terhadap peralihan kelestarian ini perlu digiatkan. Tanpa kesedaran PKS berhijrah ke kelestarian dan pematuhan ESG, dana tersebut mungkin tidak dapat diguna. Saya bercakap tentang dana, Datuk Timbalan, kerana bank negara telah menyediakan peruntukan sebagai contoh high-tech dan green facility 1.1 bilion. SME Automation and Digitalization Facilities 1.5 bilion. Low Carbon Transition Facility 1 bilion. Jadi ini semua adalah peruntukan-peruntukan yang disediakan untuk merancakkan ekonomi. Tetapi kalau pengetahuan, kesedaran, knowledge, capacity masyarakat itu tidak menyamai dengan peruntukan yang disediakan, maka ianya hanya tinggal di bank-bank sahaja peruntukan tersebut.